Okay lang pag hikmang ulan. Sumabay. Nangitom na yan, diyan na paista. Kilwantot. Bola. Yeah.
Gagagad na kami kanya. Hindi pa ang nag-resort. Ano yung Zoom? Kapag talo yung sirio na? Pantalon nila sa akin. Mulang na. Sudah kita makan putihnya jarang duin pun ba? Oke. Dari kami dulu nak kau nak. Kau akan mengalirin. Saya tidak bawa. Bawa. Mari kita beli lima kau nak. Dari lo jom. Jom yang kedua. Halo. Kau sayang. Pa sambo kasi gilid pula ba? Pula, pula di sini. Meron siya, meron. Tani ba, tani ako, tani yo. Ah, puwenda. Tawara. Puwenda. Ah. Kumain. Puwenda. Puwenda. Bili ko ka lang yung zoom ini. Tara ako siningat. Kau nak Pong sehe. Puwenda. Tangan kamu, ini aku dah kembali. Terima kasih.
sekarang sini hujan. Lagi landas sang uran lo. Kawan. Game over. Tapola.